Nih lagi mancing rumpung nih, mancing rumpung. Sinara. Jelas ki. Tiga masih ci. Ngapa jo? Ini potai. Singar lagi. Ini potai ke? Singar lagi kak. Ini potai. Tuh, ah jelas ki, makan bantu. Potai ke? Yo, marah. Video guys. Video win never. Ayo berlas. Lu juga pernah isi darah. Jadi negayaan. Enggak, berun. Oh, mekang. Bawa bagi saya ikut. Bawa bangku.